相模湖ナイス第3テラです。スティックあくびりだけでルインゲーあら、超メンです。ウィンゲパボスティルハハッアラミアデバニャハヤデバニャアデナムゴキトルウティクンパリムンナムチョマンチョーラアデューアチョンキテルタイブカラニャクナタンパルガアッニャニャウニャガブエンセリヤッウガラベンセリジョンキテテゴスティカアップヤンアデュワオウーリンBanyaklah stiker dia. Ada 6. Okey. Kau tengok yang ini. Comel-comel mana stiker dia. Aduh, Han. Wait. Ini. Teddy bear. Rabbit.Kau lah speak ke mana yang sesuai. Nak letak. Ada semacam. Nak letak kat sini, kat tengah-tengah. Bolehlah guys. Berkasih. So siapa yang dapatkan stiker-stiker comel ni boleh dapatkan dekat kedai RM2. Right. Kita jumpa next video. Assalamualaikum. Bye.